pekerjaan pertama saya ialah jual goreng pisang. Okay. Jual pisang, jual macam-macam di Pekaram. Pekaram. Itu kerja saya yang pertama. Yang pertama. Pada masa itu, zaman Jepun, kita miskin. Kita buat cara miskin dan kerja tak ada. Saya bukan doktor pada masa itu. Jadi saya kerja jual goreng pisang, jual kayu api dan sebagainya di Pekarabu. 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 Terus tu tahun bila tu? Tahun 1943-44. Okey. Di zaman Jepun lah. Oh, zaman Jepun. Keluarga saya pun tak ada pendapatan. Pasal banyak yang kerja dengan kerajaan terpaksa dihenti. Abang saya berhenti. Tapi saya tak ada bekalan apa pun. Ibu bapa pun tak dapat pencen. Jadi saya kena kerjalah.